Hai anak-anak, selamat pagi dan selamat hari Sabat. Apa kabar anak-anak semua? Anti harap anak-anak sehat semuanya. Hari ini Anti Noma ingin memimpin dalam doa pembuka. Mari kita tundukkan kepala. Ya Bapak kami yang berada di kerajaan surga, pagi ini kami ingin mengucap syukur karena telah menjaga kami 6 hari yang lepas, dan kami mohon doa ini kami mohon dalam nama Tuhan. Kami minta Tuhan melindungi kami dan berkatlah program sekolah Sabat anak-anak kami ini biar berjalan dengan lancar, dan berkatlah anak-anak kami biar dia dalam sentiasa dalam lindungan Tuhan, dan begitu juga dengan guru-guru sekolah anak-anak biarpun di mana saja mereka berada. Dan pagi ini Tuhan tolong dengar doa kami ini dan berkatlah kami, dan curahkanlah roh suci biar ada dalam pikiran kami masing-masing. Terima kasih Tuhan. Kami mohon doa ini dalam nama anak-Mu Tuhan Yesus yang menjadi juru selamat dan penebus semua kami. Amin. Dalam nama Yesus, dalam nama Yesus, Ada kemenangan dalam nama Yesus, dalam nama Yesus, iblis dikalahkan. Dalam nama Tuhan Yesus, siapa dapat melawan? Dalam nama Tuhan Yesus, ada kemenangan. Dalam nama Yesus, dalam nama Yesus, ada kemenangan. Dalam nama Yesus, dalam nama Yesus, iblis dikalahkan. Dalam nama Tuhan Yesus, siapa dapat melawan? Dalam nama Tuhan Yesus, ada kemenangan. Hai adik-adik semua, saya Aunty Kanela ingin memimpin dalam aktiviti persediaan. Aunty Kanela akan
mereka sebuah sungai. Bahan diperlukan adalah selotip, riben, gunting, dan kertas A4. Boleh guna 2 kertas A4 ya. Okey. Kamu harus menyeberangi sungai ini, tetapi ianya mengalir dengan racun dan akan membunuh apa sahaja yang menyentuhnya. Kertas yang kamu pegang merupakan batu loncatan yang selamat digunakan untuk menyeberangi sungai ini. So, Aunty Kanela sudah buat satu kertas tu jadi macam ni, letak selotip je. Satu lagi kertas tadi, kertas A4, Aunty Kanela sudah buat macam ni. Ribbon sebagai penanda untuk yang sungai lah, sungai yang lebar. Okey, apakah yang berlaku? Bagaimanakah perasaan kamu semasa diminta menyeberangi sungai? Apakah yang kamu pelajari daripada aktiviti ini? Ayat hafalan Ibrani 10 ayat 25 mengatakan, janganlah kita menjauhkan dari pertemuan-pertemuan ibadah kita seperti dibiasakan oleh beberapa orang, tetapi marilah kita saling menasihati. Bagaimanakah aktiviti kita hari ini? Menjelaskan makna ayat ini, saling mendorong merupakan cara kita bekerja sama, dan itu membawa saya kepada mesej hari ini, iaitu umat percaya mendorong satu sama lain untuk bertumbuh dalam iman. Terima kasih. Hai anak-anak, hari ini Aunty Noma dari Gereja Kaman akan membaca sebuah cerita yang bertajuk Wajah Seorang Malaikat. Jadi kita akan baca ayat hafalan dulu ya. Janganlah kita menjauhkan diri dari pertemuan-pertemuan ibadah kita, tetapi marilah kita saling menasihati. Ibrani 10 ayat 25. Dan pekabarannya atau mesej, orang-orang percaya saling menguatkan satu dengan yang lain untuk bertumbuh dalam iman. Ini mengenai seorang yang bernama Stephanus yang telah dipilih daripada 7 orang yang terpilih menjadi diakon di gereja. Jadi tugas para diakon ialah menjaga kebajikan balu-balu ataupun dengan orang tua. Sementara Stephanus bekerja, dia mendorong dan memberikan penghiburan dengan menyampaikan cerita tentang Yesus. Dan Tuhan memberkati pekerjaannya dengan kuasa daripada Roh Kudus. Tuhan juga melakukan mukjizat melalui pelayanan Stephanus. Umat percaya sukakan Stephanus, tetapi pemimpin Yahudi membencinya. Mereka bencikan ajaran tentang Yesus. Sebagai cara untuk menghentikan Stephanus, mereka mengupah beberapa orang lelaki untuk menyebarkan fitnah mengenainya. Fitnah-fitnah tersebut menyinggung perasaan semua orang bangsa Yahudi, para pemimpin dan juga guru-guru agama. Oleh itu, mereka yang membenci Stephanus mempunyai alasan untuk membunuhnya. Mereka membawanya menghadap Sanhedrin. Sebuah kerajaan Yahudi bersetuju para pembohong turut menyertai perhimpunan itu. Laporan palsu mereka sudah pasti menyinggung perasaan Stephanus. Tetapi dia percayakan Tuhan dan terus bertenang. Semua orang menyadari cahaya yang terpancar pada wajah Stephanus, dan Alkitab mengatakan bahawa wajahnya sama seperti wajah malaikat
oleh kerana dia begitu tenang. Imam besar merenung ke arah Stefanus. Adakah semua ini benar? Dia mula bertanya. Stefanus tidak menjawab ya atau tidak. Dengan terus bertenang, dia mula menceritakan tentang Tuhan, bagaimana Tuhan memilih bangsa Yahudi dan menjadikan mereka sebahagian daripada rencananya untuk menyelamatkan dunia. Stefanus berbicara mengenai janji Tuhan kepada Abraham, Ishak dan Yakub. Stefanus dengan penuh dengan kasih mengingatkan mereka bahawa nenek moyang mereka juga menentang Musa. Kamu pemimpin yang degil kerana kamu masih tidak memberikan hatimu kepada Tuhan. Kamu tidak mau mendengar Tuhan dan sekarang kamu membunuh orang yang tidak berdosa. Dan segalanya pun terjadi. Semua orang mulai mungkin dengan serentak. Beberapa orang pemimpin menjadi begitu marah sehingga mereka mulai menahan ketakkan gigi. Tetapi Stefanus terus bertenang. Marah mereka tidak dapat menyentuh Stefanus kerana dia mengerahkan matanya kepada Yesus. Dia dapat melihat sesuatu yang tidak dapat dilihat oleh orang lain. Lihat, katanya, penuh kegembiraan. Saya melihat surga terbuka dan saya melihat anak manusia berdiri di sebelah kanan Allah. Jadi ayat ini terdapat dalam Kisah Para Rasul 7 ayat 46. Para pemimpin menutup telinga mereka sampai dia menutup dengan mungkin dalam dua belah tangan macam ini dan membawa keluar daripada bangunan itu. Mereka mengheretnya melalui lorong-lorong jalan sehingga keluar kota. Mereka mengoyakkan jubah mereka, menarik lengan baju mereka dan coba mengembumikannya menggunakan ketulan-ketulan batu. Stefanus bersujud dan berteriak, "Tuhan, jangan meletakkan dosa ini ke atas mereka." Dengan nafas terakhirnya, Stefanus masih lagi bertenang. Dia berharap agar musuhnya itu menemui jalan keselamatan dan akhirnya salah seorang daripada mereka memenuhi harapannya. Roh Kudus mahu menjadikan kamu dan saya tenang hari ini. Dia mahu mendorong kita juga. Sampai di sini sajalah cerita Sabat 3 dalam kuarter 3 tentang seorang dekan yang sangat baik hati di dalam menjalankan tugasnya. Ialah ia itu Stefanus. Oke, bye-bye anak-anak. Hai anak-anak, selamat pagi. Ingin nak berkongsi mengaplikasikan pelajaran. Apa kamu rasa bila terpaksa mengapungkan balon ini? Adakah kamu berasa bertanggungjawab ke atasnya? Apakah kamu menjadi penat? Apakah yang kamu fikirkan? Dalam ayat tersebut, Galatia 6 ayat 9 hingga 10, jangan bosan-bosan melakukan perbuatan baik. Kita akan menuai pada waktunya. Jangan menyerah. Bila kita mempunyai kesempatan untuk melakukan hal yang baik terhadap setiap orang, lakukanlah itu. Tetapi berikan perhatian khusus kepada orang yang ada di dalam keluarga seiman. Bagaimanakah ayat ini sama dengan permainan balon tadi? Bagaimanakah kamu dan rakan-rakan kamu boleh saling membantu sama lain untuk bertumbuh dalam iman? Kita boleh menolong satu sama lain dalam perajalan Alkitab dan berdoa, melakukan berajalan kita dengan bersungguh-sungguh, jangan mengganggu orang lain dan sebagainya. Ayat hafalan Ibrani 10 ayat 25. Ibrani 10 ayat 25 berkata, kita seharusnya tidak berhenti untuk berkumpul sebagaimana yang telah dilakukan oleh beberapa orang, tetapi marilah kita berkumpul dan saling menguatkan.
Bagaimanakah kamu boleh mendorong seseorang pada minggu ini? Oleh itu, apakah tujuan kita berkumpul bersama-sama di dalam gereja? Kenapakah kita perlu datang? Kita tidak boleh berputus asa dalam mengangkat semangat mereka yang berada dalam keluarga gereja kita. Mari kita sebutkan mesej ini bersama-sama. Umat percaya mendorong satu sama lain untuk bertumbuh dalam iman. Hai, selamat pagi, selamat hari Sabat anak-anak, bersama Anti lagi, Anti Luciana dari Gereja Bejure, Krokong Bau. Kerap pada Sabat ini ialah kerap yang paling simple. Anti sudah menyediakan bahan-bahannya. Kita menggunakan belon, double tap, pensel, ribbon untuk ikat belon nanti, gunting, dan kertas putih. Kertas putih ini nanti kita lukis melekat dan kita gunting untuk kita lekatkan dekat belon itu. Jadi Anti sudah menyediakan yang sudah siap. Anti sudah menyediakan yang sudah siap. Jadi ikutlah kreativiti anak-anak masing-masing ya. Itu saja daripada Anti Luciana. Bye. Mari kita berdoa, kita tundukkan kepala. Allah Bapa yang bertahta di kerajaan surga, syukur terima kasih atas bersamaan-Mu bersama kami pada pagi ini Tuhan. Biarlah melakukan dimanapun anak-anak kami berada, biar mereka senantiasa dalam lindungan-Mu, dalam keadaan yang sehat Tuhan. Terima kasih atas berkat-berkat-Mu yang baik Tuhan. Sampai pada hari Sabat ini, biarlah apa yang kami pelajari pada pagi ini Tuhan, biar menjadi pedoman untuk anak-anak kami. Terima kasih Tuhan, doa ini panjatkan hanya dalam nama Yesus Kristus Juru Selamat. Amin.